Assalamualaikum guys. Awak-awak kita bertemu lagi bersama aku Rindu Kazi di game Karpaki Multiplayer. Okey, awak-awak kita, hari ini kita akan lanjutkan lagi kita punya event race rally awak kita di map off-road awak kita. So, untuk episod yang lalu kita dah buat persiapan bagi race rally ni awak kita, dan kita pun berjaya test untuk pelumba yang pertama awak kita. Kali ni kita akan lanjutkan lagi untuk pelumba-pelumba yang seterusnya. Sekiranya awak-awak kita ada yang menang nombor 1, diorang akan memenangi wang sejumlah 1 juta awak kita, duit CPM awak kita. Tanpa bermasa, jom kita mulakan gameplaynya. Let's go. Okay, next. Tahniah kepada pemenang tadi. Okay, next ni saya tak pilih tau. Korang je pilih. Korang nak race dengan siapa. Okay, pro dengan siapa ni? Masuk track. Pro dengan Dazian. Tak, nama tak? Dazian ke siapa nak lawan kan? Okay, Iqbal parking jauh sikit. Iqbal, dia orang nak parking. Iqbal dah menang. Duduk dia jauh sikit. Okay, duduk situ. Ada lagi. Kita nak tengok dulu. Kita nak tengok siapa kereta rally yang terbaik. Okey, Nova. Rah tolong kira boleh tak? Rah kira pakai cek je. Tak apa, kita bagi Rah lah. Kamu kan pelumba. Duduk situ, kamu dah menang dah. Okey, Fa naik kereta yang 75 rally 75. Saya naik kereta yang sebelah ni. Okey, Fa, ready Fa? Jangan ramai-ramai, nanti lag nanti. Rindu pergi bengkel. Pergi bengkel, jap dah. Okey, kira. Ready awak tu, kita tengok perlombaan. Dezia dengar siapa tadi lah, saya terlupa nama. Sabar. Tengok cek. Okay, dua. Iqbal jangan kacau dia orang race. Okay, go. Okay, belah kanan. Okay, straight lu. Follow je jalan ni. Woi, laju kereta depan tu. Okay, hati-hati. Jangan gaduh. Layan je. Main off-road ni licin tau. Jangan gaduh. Okay, sebelah lagi. Straight lu. Okay, hati-hati. Follow je. Pusing dulu satu pusingnya. Oh, dia pasal perangkat ah. Aha, hati-hati. Ni peluang untuk potong. Oh, terbaik. Okay, slow je. Okay. Woi, the reef boss. Tercongek kereta. Hati-hati. Licin sangat ni kereta kau ni. Tu. Pusing, salah jalan tu. Okey. Hati-hati. Ui, hati-hati. Dia tepat ni tak perlu buat laju-laju. Sebab nanti terciduk. Tepi. Kena langgar nanti. Okey, depan sana ambil belah kanan. Pusing kanan. Depan sana lagi. Okay, masuk lorong belah kanan. Kereta dia licin sangat kita. Tak boleh nak buat apa lah. Okay, follow je jalan ni. Weh, jangan putus asa, teruskan. Apa? Sengit je. Follow je jalan ni. Licin sangat kereta dia, waiter. Dia tak set up fruit ke ni? Kereta licin sangat. Hati-hati, slow je bawa. Hati-hati. Nanti jatuh nanti. Licin sangat, tak test dulu kereta. Okay.
Nampaknya nampaknya siapa tahu tadi terles tadi. Saya tengah masuk. Daniel. Oh, dia terles tadi. Okey okey okey. So okey boleh kira. Ikbay bi kira-kira. Okey, tengok chat korang. Tengok chat sebab kita cakap voice takut tak ada yang dengar. 2 sabar Nova. 3 go. Sebelah kanan lu. Okey, padu lawan padu eh. Orang lama kata. Sikit-sikit Fah. Sikit lah. Pusing balik. Okay, follow lu jalan ni. Weh, laju Nova tu. Weh, sabar lah. Tunggu. Lagi mana laju. Oh, accident. Weh, jangan cepatlah. Saya tengok belakang. Wih, dikejar. Hati-hatilah. Wih, dia. Dah sabar je. Dah maintain je. Jangan gaduh. Jangan laju sangat. Relax je. Dah jauh dah ni. Okay, follow jalan tu. Jangan. Kena kejar tu. Dia belakang. Okay, pusing. Sebelah kiri. Jangan salah jalan. Okay, go. Okay, mantap. Apa, saya pilih dua orang pemenang. Api saja. Okay, straight lo. Nanti ambil belah kanan tau. Okay, sikit lagi. Okay, ambil belah kanan. Belah kanan terus ke abikang. Follow je jalan ni. Saya tengok yang belakang. Oh, nampaknya gambaran si Nova tak ada lagi. So, tak apa. Kita teruskan je. Selamat lagi ni. Oi, madu lah. Memang off-road betul ni. Okay, cepat. Oh, Nova jauh lagi. Relax je. Jangan laju sangat. Jangan slow sangat. Maintain. Ya, pastinya jangan terciduk. Okay, hati-hati. Sini hati-hati sikit. Sebab dia selekor tajam. Okay, naik. Okay, pusing. Sini hati-hati juga sini. Sebab selekoh depan sana. Okay, padu. Teruskan. Okay, gambaran Nova tak ada lagi. Okay, sikit lagi. Depan sana kena hati juga tau. Sebab dia jalan macam ni lah, saya takut. Apa, tekan jalan je. Kalau perlukan. Jangan tekan jalan. Nanti teleport jauh. Silap. Jangan tekan jalan. Pasang sini jangan tekan jalan tau. Nanti dia teleport dekat stesen. Stesen minyak. Okay, padu. Okey, terbaik ah. Siapa patah balik? Aku mau dipeluk, bang. Ya? Yeah. Mau repair bentar nak, bang. Okey. Nanti kita tengok yang final. Aha, pergi repair dulu. Sayangnya. Tapi terbaik kau boleh pergi juga ke akhirlah. Kita kira akhirlah. Kenapa yang kereta biru tu patah balik? Dia silap jalan. Okey, jom. Yang menang ni semua pergi gerak tepat tadi. Okey, yang menang ni semua masuk sekaligus. Saya nak habiskan cepat ni. Okay, ready?
Saya tulis dekat chat. Okay, sekarang ni untuk finally lah berita. Oh, nak cepat lah, sabar lah, sabar. Okay, go. Kita tengok finally siapa yang pergi. Okay, gerak, gerak, gerak. Weh, laju kereta BMW. Oh, Mitsubishi pun boleh tahan ni. Okay, come on, come on, Azizi, come on. Oh, Mitsubishi terciduk nampaknya di sana. Okay, nampaknya BMW duduk di hadapan. Adakah BMW akan menjadi juara kita? Belum tentu. Azizi mencuba mengejar dari belakang. Kereta ni apa nama? Saya tak ingat kita. Wih, Audi apa ya? Kereta ni. Oh, nampaknya dah terciduk ni. Tinggal Iqbal seorang di hadapan. Oh, Lada pun dah terciduk. Nampaknya kita tak nampak gambaran si BMW di mana. Weh, laju betul BMW ni. Lesap. Okay. Azizi masih duduk di nombor 2. Okay, di belakang kita ada Mitsubishi. Dan nombor keempat adalah kereta Lada. Oh, Mitsubishi potong macam tu je. Mantap Pak Abu. Okay, sabar, sabar Zizi. Relax Zizi. Tenang, tenang. Jiwa harus tenang. Wuih. Muja tak terciduk. Terciduk dah sini. Okay, go, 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 go. Okay, nampaknya Mitsubishi dengan BMW di hadapan. Okay, kita dah nampak dah rupa-rupa tu Mitsubishi. Kejar, kejar, kejar. Come on, si Azizi, come on. Oi, padu Mitsubishi dengan tu sengit Teruskan, teruskan Azizi, jangan mengalah. Ai, kenapa diam tu? Oh, lag. Okey, faham. Lag tak leh nak buat apa lah. Oh, dia lag waiter. Mungkin kita cakap aku. Okey. Mana Sinova? Sinova dah hilang waiter. Salah jalan tu. Okey, terbaik. Okay, teruskan. Tak boleh nak cakap dengan tu. Saya takut nanti dia lag kita. Okay, hati-hati sini. Hati-hati. Jangan laju sangat. Selekor ni memang bahaya kita. Ramai yang dah terkena. Okay, dapat daya je. Bisi-bisi memotong kereta. Kereta apa benda? BMW dia kita. Terbaik lah. Sedap tengok dia orang tu. Senyap kita. Saya duduk kereta lain. Jadi susah sikit hari nak tengok. Wuih. Dia pergi tekan jalan. Kenapa dia pergi tekan jalan? Saya dah bagi tahu jangan tekan jalan. Dia tekan jalan memang respon jauh. Sebab saya pernah kena pun kita. Nanti jatuh jangan tekan jalan tahu. Teruskan je. Tahniah lah Mitsubishi dah menang kita. Padu teruk lah Mitsubishi. Dah sampai. Takut dah korang lah. Oh, tahniah. Sekejap, kita tunggu ni sampai dulu. Okay, takpe. Dapat gayanya Mitsubishi dah menang. Takpe, habiskan track yang penting. Ni kita tak nak lah kita. Benda ni dah jadi susah nak naik balik. Mereka kereta korang kereta padu lah. Muju di kereta kita. Sikit lagi. Come on. Ambil lajuk dulu. Jangan gaduh, ambil lajuk dulu. Evil dulu. Okay, cepat naik. Rah, tolong tarik kereta dia tu.
padulah, boleh potong daripada tempat ketiga jadi tempat kedua dan menang. Tahniah. Okey, jap saya transfer dulu sebab sekarang ni kita boleh transfer 500,000 je. Ingat nak bagi 1M. Saya transfer jap. Okey, tahniah. Terbaik ah. Untuk nombor 2 sepatutnya ada duit tapi Nova keluar pun. Ingat nak bagi juga. Nanti Azizi claim balik dengan saya boleh. 100,000 claim dengan saya balik. Okey, ingatkan balik lah. Saya kadang-kadang tak ingat juga PN ke. Sebab hari ni dah limit. Saya dah bagi untuk yang juara ni, si Raf eh. Wuih, memang terbaik lah waiter untuk event rally kali ni, walaupun sikit orang. So okey lah, awak-awak kita untuk video The Game Car Parking Multiplayer bagi event rally sampai di sini terlebih dahulu. Dan tahniahlah kepada yang join dan yang tak menang. Tahniahlah kepada pemenang. Yang tak menang tu tak apa, waiter kita boleh cuba lagi untuk next video. Dan untuk kali ni kita, oh bagi yang tu dah cukup dah. Oh padu-padu, thank you, bagus. Dan terima kasihlah kepada yang teman-teman. Aku harap korang enjoy dengan video ke ini. Kita akan bertemu lagi di next video. Bye.